OCBC Cycle Kuala Lumpur 2016 kini memasuki penganjuran tahun ke-6. Menurut Pengerusi Kejohanan Dato' Naim Mohamad, bagi musim ini pihak penganjur mensasarkan 3,000 peserta berbanding tahun lalu hanya 2,000 peserta. Jelas Dato' Naim yang juga Timbalan Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM, seperti tahun sebelumnya, perlumbaan melibatkan jarak keseluruhan 42 km. Pelumba perlu melakukan 3 pusingan melalui 3 zon yang ditetapkan di sekitar ibu kota. Pertamanya kawasan bersejarah iaitu di Dataran Merdeka Sultan Samad, ya, dan akan melalui Masjid Negara. Dan juga ia akan melalui kawasan hijau. Kawasan hijau Kuala Lumpur ini penuh dengan bangunan pokok-pokok tumbuhan-tumbuhan kita, ya, di sebelah arah ke Jalan Duta dan juga ke Jalan Mahameru. Dan peserta-peserta juga akan dapat menikmati ikon-ikon Kuala Lumpur seperti KLCC. Beliau ditemui di Ibu Negara selepas majlis pelancaran kejohanan yang disempurnakan oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Seri Muhammad Amin Nordin Abdul Aziz. Kejohanan dijadualkan berlangsung 13 November. Peserta yang berminat boleh melayari www.ocbccyklekl.com.